en, in. P-I-N, pin. S-I-N, sin. P-I-N, pin. In, pin. Sin, pin. In, in the. Line, pin. Cabin, upin. Pin, cabin, ubin. Sin, sinta. Asin, sin, sinta, asin. Pin, pintu, pinta. Pin, pintu, pinta. UN, un. KUN, kun. SUN, sun. PUN, pun. Un, kun. Sun, pun. Kun, kunci. Cakun, kun, kunci. Cakun. Un, undi. Unta. Un, undi. Unta. Sun, dusun. Sunda. Sun, dusun. Sunda. Nun, tenun. Nunda. Nun, tenun. Nunda. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.